Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, Alhamdulillah. Okey, syukur kepada hadrat ilahi Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya kita dapat jumpa lagi pada siri yang kelima dengan tajuk Introduction to MIE Expert Program. Okey, bersama saya pada pagi ini Cik Zul Hilmi Ahmad daripada Microsoft Malaysia dan juga Puan Sumayah Mustafa apa khabar semua? Baik Baik, Alhamdulillah Cik Hafiz. Terima kasih. Alhamdulillah. Okey, hari ini merupakan siri yang terakhir daripada 5 siri yang kita bermula daripada 2 Julai yang lalu. Okey, sesi perkongsian berkaitan dengan Microsoft punya aplikasi dan juga 4 hari yang telah berlangsung sebelum ni mendapat sambutan yang amat hebatlah daripada peserta-peserta, terutama daripada pentadbir, guru-guru dan juga pegawai di jabatan dan juga PPD. Kalau ikut pendaftaran tu dah mencecah, kalau borang yang kita edarkan awal tu melalui form yang kita bagi pada sekolah melalui surat tu dah mencecah 4,000 lebih kan. Tetapi kalau ikut yang point redeem dalam Microsoft punya data, dia dah meningkat. dah meningkat dah. Purata dia 2,000. 2,000 Alhamdulillah. Dan ada cikgu yang dah kongsikan batch dia. Kalau ikutkan purata dia dalam 76, tapi ada yang dah dapat 15 batch. Alhamdulillah, tahniah. Baiklah. Bagus. Jadi kita harap momentum ni akan diteruskan lagi. So hari ini tujuannya kita nak memperkenalkan MIE Expert Program, program yang mana selepas tuan-tuan dan puan yang telah mengikuti webinar ni mendapat sijil MIE, Microsoft Innovative Educator. So ada satu lagi langkah ataupun pensijilan lah peringkat yang kedua, MIE Expert. Okay. So ni akan diterangkan oleh Puan Sumayah Mustafa. Jadi sebelum kita pergi lebih lanjut, izinkan saya nak terangkan sikitlah apa tindakan yang perlu dibuat oleh para peserta. Jadi mungkin masa dengar taklimat boleh isilah borang-borang yang dan juga sijil kita minta attach Sekejap saya share skrin saya. Okey, urus clear SSTP Jabatan Pendidikan Persekutuan memohon supaya tuan-tuan dan puan untuk pertamanya penghantaran sijil Okey, seperti mana yang dimaklumkan oleh Encik Zul tadi, ada yang dah dapat sampai 15 batch jadi tahniah. Tapi sekiranya anda mengikuti daripada siri pertama hingga siri keempat, sekurang-kurangnya berapa sijil Encik Zul? 7 ke 6 macam tu lah. Okay. Tapi kalau lebih, siapa yang ada dapat lebih tu jangan risaulah. Itu sebab dia punya inisiatif sendiri, dia buat kos yang ada dalam tu. So so kalau tengok dia ada 7, dia ada 6, it's okay cikgu 5 ke 6 ke tak ada masalah, lagi banyak lagi bagus. Okay. So kurang-kurang 5 lah kita kata Okey. 5. So minta tuan-tuan dan puan pergi ke laman web Microsoft educationmicrosoft.com. Kemudian tengok pada my profile. Kemudian download muat turun sijil-sijil yang tuan-tuan dan puan dah dapat itu Kemudian rename sijil tu dengan nama dan juga jenis sijil lah. Contohnya macam saya Ahmad Hafiz, sijil MIE. Kemudian tuan-tuan dan puan sila layari laman web webinar MIE yang mana saya letak sebelum ni borang pendaftaran, makluman dan sebagainya, link-link. Jadi hari ini saya ada tambah satu page lagi untuk penghantaran sijil tuan-tuan dan puan, kita minta sijil ni sebagai bukti lah yang tuan-tuan dan puan dah mengikuti siri webinar ini dan pihak jabatan akan mengeluarkan satu sijil. Juga kita sedang berbincang dengan pihak BSTP juga untuk mungkin ada sijil delima dan sebagainya lah. Itu insyaAllah kita akan usahakan. Kemudian dalam form tu tuan-tuan dan puan perlu muat naik lah sijil tuan-tuan dan puan mengikut tajuk yang dia mohon. Jadi kita minta tak banyak lah, kita minta at least 3 lah.
ada saya letak 5 kat situ, tetapi yang compulsory MIE, Teams Yeah, dengan yes. Office 365 Office 365, sorry. Office 365. Yang lain tu pun ada juga, Minecraft saya masukkan juga. Jadi kalau tuan-puan dapat tu tak ada masalah, isi je. Yang penting 3 tu lah. Streamline efficiency with Office 365, transform learning with Microsoft Teams, dan certified MIE. 3 tu yang penting. Kalau yang lebih-lebih tu, itu bonus pada sendirilah individu. Okey. So kita akan tengok yang maklumat yang tuan-puan muat naik ini, kita akan keluarkan sijil lah untuk tujuan itu. Okey, so sebarang makluman selepas ini kita akan masukkan di dalam Telegram group lah. Okey, ada 3 perkara suka saya nak kongsikan dengan tuan-tuan dan puan. Yang 3 perkara ini kita dah berbincang dengan pihak Microsoft sini, dan pihak Microsoft Malaysia pun setujulah akan bersama-sama dengan kita untuk 3 perkara ini. Yang pertamanya, okey, kita selepas ini kita tak akan tamat pada siri ini sajalah. Kita akan continue seperti mana yang tuan-tuan dan puan maklum 5 siri ni hanya pengenalan asas saja. Okey. So selepas ini SSTP JP Jabatan Pendidikan Universiti Kuala Lumpur dan Microsoft Malaysia akan mengaturkan satu siri latihan lah, mengikut aplikasi Microsoft yang ada di dalam secara online tu lah. Contohnya macam Word kan, macam itu kita sentuh sikit-sikit saja. Jadi yang ini kita akan buat satu siri yang lebih detail dan terperinci lah. Tak begitu Cik Zul Ya, saya betul. Maknanya hari tu ramai yang tanyalah, hari tu sikit je, kita just introduction asas sahaja. So untuk yang the next step adalah kita nak go into deep lah, macam Microsoft Team, apa yang ada dalam tu, selain daripada yang kita perkenalkan hari tu. Contoh dia macam assignment, macam mana nak buat submission dan sebagainya. Jadi setiap siri tu kita mengikut apps lah. Jadi penjelasan ataupun training tu akan lebih terperinci supaya tuan-tuan puan lebih faham dan dapat tahulah nak guna kan macam mana apps tu. Okey, so jadual ni semua ni kita akan susun dan kita akan maklum pada pihak sekolah. Medium yang kita pakai, satu lagi Telegram group jangan keluar lah. Kita akan salurkan maklumat di dalam tu. Okey, medium yang sama juga seperti webinar kali ni, kita akan buat secara maya lah. Yang ni platform ni yang lebih sesuai, yang mana ramai lebih dapat join dan dapat manfaat. Okey, seterusnya program pensijilan MIE. Yang ini yang akan diterangkan oleh Puan Sumaya nanti. So guru-guru sekolah yang mengikuti siri webinar ni dah dapat MIE. Okey. So the next step adalah MIEE. So guru-guru yang berminat minta dekat form yang saya maklumkan tadi, ada satu soalan, adakah anda berminat untuk mendapat pensijilan MIEE? Jadi yang ini pun kita dah mencapai persetujuan bersama lah dengan Microsoft. Kita akan buat satu group coaching lah. Kita akan guide cikgu-cikgu yang berminat untuk MIEE ni. Kita bersama dengan guru-guru MIEE kan, guru-guru MIEE yang ada membantu tuan-tuan dan puan untuk bagaimana nak dapat pensijilan ini. Okey, so yang ni perkara kedua. Jadi saya haraplah tuan-tuan dan puan, guru-guru yang menyertai webinar ni teruskan momentum tu, dapatkan MIEE ni. Okey, seterusnya. Okey, ini pilot project sekolah rintis ya. Okey, tawaran ini terbuka pada semua sekolah-sekolah di wilayah Selatan Kuala Lumpur yang berminat. Yang berminat ini kita tak paksa tetapi yang berminat dan mempunyai komitmen daripada pihak pentadbir, guru dan murid. Okey. So kita akan bagi training secara percuma oleh Microsoft Malaysia. SSTP pun akan join juga. Yang ini kita akan tengok dari segi dua aspek lah, dari segi pengurusan sekolah dan juga PDP. Bagaimana sekolah itu boleh menggunakan sepenuhnya aplikasi Microsoft ini. So akhirnya nanti sekolah ini kita akan calonkan untuk Microsoft Showcase School. Jadi sesiapa yang terutama pada pengetua dan guru besar lah, sekolah yang berminat
Ini satu pengiktirafan di peringkat panggil world class juga Cik Zul Microsoft Soccer School ni. Okay. Jadi kita alu-alukan siapa yang berminat tu hantar surat permohonan ke jabatan ataupun ke sektor sumber teknologi pendidikan ataupun boleh email je kepada saya hafiz.ghani@moi.gov.my. Ini siapa cepat dia dapat lah kot kan. Nanti kita akan tengoklah kriteria-kriteria lain. Tetapi yang paling penting kena ada komitmen. Yang sanggup memberi komitmen. Okey, so saya rasa transformasi. Ya, tapi aspek yang ni bukan setakat PDPC dari segi mungkin pengurusan melibatkan Koko, HEM dan juga pentadbiran lah kot kan. Tak begitu Cik Zul Ada betul. Dua aspek kan? Ya, betul. Okey. Okey, saya rasa itu saja taklimat permulaan daripada saya. Jadi jangan lupa tuan-tuan minta isi form yang kita dah sertakan dalam laman web webinar MIE JPWPKL itu. Muat naik sijil-sijil yang tuan-tuan dan puan dah dapat. Okey. Okey, saya boleh Okey. So kita teruskan kita jumpalah Puan Sumaya Mustafa daripada Microsoft Malaysia untuk meneruskan siri webinar pagi ini berkaitan dengan MIE, Microsoft Innovative Educator Expert. Dipersilakan Puan Maya. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua para hadirin, kepada rakan sekerja saya Encik Zul, kepada Encik Hafiz yang saya hormati dan semua warga Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. So Assalamualaikum, saya Sumaya. Okay, saya adalah Learning Solution Specialist daripada Microsoft dan kami adalah saya bersama dengan Encik Zul, charter kami ataupun kami punya objektif kerja kami adalah untuk train as many educators as possible and change as many schools to become Microsoft Showcase Schools as possible. So itu kami punya matlamat. Okay. So pada hari ini kita sudah sampai ke final webinar dalam siri daripada Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Dan hari ini diharapkan merupakan kiranya aktiviti yang semua pendidik yang telah menyertai sesi webinar sebelum ini boleh dijadikan ini sebagai matlamat. Okay, kalau tak buat tahun ini pun sebab tarikh tutup dia adalah Julai 15, which is another 5 hari lagi tinggal. Tapi kalau tak buat tahun ni pun diharap boleh belajar dan boleh start to monitor pelbagai aktiviti di mana pendidik-pendidik lain yang telah submit nomination dah buat dan boleh guna pakai untuk nomination untuk tahun depan. Okay, so saya akan start the presentation sekarang. Okay. So boleh contact saya melalui email saya v-sumus@microsoft.com ataupun boleh cari profil saya di LinkedIn dan juga Facebook Sumaya space Mustafa. Dan kalau saya tengok tu kalau selalunya kalau guru tu dia akan ada mutual friends kan. So kalau yang nampak ada banyak mutual friends tu insyaAllah saya akan approve lah. Okay. Puan Maya, okay, suara tak berapa ada ni. Dia kata suara tu tak berapa jelas. Tak berapa jelas Okay. Sekarang? Okay, boleh teruskan. Okay. Alright, so kita start ya. Okay, so basically dalam Microsoft untuk educator kita ada program yang bernama Microsoft Innovative Educator dan ia ada beberapa peringkat. So kalau kita boleh nampak di bawah ni dia ada 4 different type of batch yang berkenaan dengan the Microsoft Innovative Educator Program. So yang kita sudah dapat kalau sudah melalui dan menyertai sesi webinar yang Encik Zul Hilmi sudah buat, so sepatutnya by now semua yang hadir pada sesi webinar ini adalah certified MIE dan patutnya boleh dapat this batch lah yang dekat dalam your boleh dapat batch ni dekat dalam profile. Okay. Dan seterusnya kita ada dua
jurusan ataupun aliran yang educator boleh go through jika hendak meneruskan dan meningkatkan lagi tahap dalam program MIE. Dan the certified MIE is basically adalah satu pengiktirafan di mana guru yang sudah ada certified MIE, dia telah melengkapkan sekurang-kurangnya 2 jam of content ataupun professional development content yang kita offer melalui portal Microsoft Educator Center. Okay, so content ni you can go through sama ada dengan usaha sendiri ataupun self-learn. You can actually go to the Educator Center website, login dengan profile yang you, kalau tak profile kita boleh sign up secara percuma dan boleh explore courses yang berkenaan ataupun mana yang berminat. So katakan macam selalu dengar Microsoft Teams, selalu dengar Microsoft OneNote tapi tak tahu apa benda, so you can actually go to this portal and cari courses yang berkenaan. So selepas dah complete 2 jam, okay, yang akan memberi markah equivalent sebanyak 1000 points, kita akan terus dapat the pangkat of certified MIE. Okay, and then kita akan dapat this badge. Alright, so bila kita tengok dalam kita punya profile kita pun kita akan dapat certified MIE punya badge. And then so ini merupakan satu cara untuk Microsoft mengukur sebanyak mana educators yang telah dilatih, sebab kami punya misi kami adalah untuk meningkatkan jumlah pendidik yang telah dilatih di dalam melalui portal ini. So basically walaupun kita nampak macam cikgu tu go through 2 jam je content, tapi dah jadi panggil Microsoft Innovative Educator. So walaupun kita nampak usaha tu macam mungkin setengah orang dia consider macam kecil usaha tu, tetapi bila seseorang educator sudah diperkenalkan kepada platform Educator Center Microsoft, dia secara tak langsung dia sudah membuka ruang yang sangat besar, peluang yang sangat besar kepada pendidik itu untuk meningkatkan lagi dia punya skill dan dia punya knowledge melalui the self-learn online portal. So that's why kami sangat menitik beratkan KPI certified MIE ni, okay, sebab ia merupakan the most effective method untuk make sure any educator dia terus meningkatkan lagi skill dan juga knowledge masing-masing. Dan seterusnya, setelah menjadi certified MIE, okay, seseorang educator yang dah ada certified MIE, dia boleh go through to the next step. So the next step dia ada 2 option. Okay. So option pertama kita tengok yang Microsoft Innovative Educator Trainer dulu. Okay. So kalau nak menjadi trainer, dia selalunya kalau guru yang nak menjadi trainer ni, dia memang first of all kita ada satu pepatah yang pernah kata kalau kita nak jadi expert dalam sesuatu subjek tu, ajarlah subjek tu, kan? So ini dia punya konsep lah. So ataupun mungkin guru tu merupakan ada memegang jawatan ataupun kepentingan sebagai seorang pelatih, contohnya jurulatih utama dalam sesuatu organisasi, dan so ini adalah path yang paling sesuai lah untuk guru-guru tersebut. Jadi untuk menjadi trainer, apa yang kita perlu buat adalah first, kita boleh complete the MIE Trainer Academy. So kat mana nak cari Trainer Academy ni? Adakah ia berbayar? Tidak, dia adalah free. So kita boleh cari MIE Trainer Academy di MEC juga ataupun Microsoft Educator Center yang kita nampak portal online portal tadi, education.microsoft.com, dan boleh cari MIE Trainer Academy. So this one dia punya duration tu agak lama lah. So dia adalah dia punya duration untuk complete the whole course adalah 11.3 jam. So kalau dah complete the whole course, okay, kita akan dapat badge MIE Trainer Academy. Okay. So this MIE Trainer Academy badge, okay, adalah permulaan.
Okay, so akan dapat MIE Training Academy yang bernilai 5,350 points. Dan selepas dapat MIE Training Academy badge, langkah seterusnya adalah kita boleh register dekat Microsoft Education Training Tracker. Okay, this one dia punya alamat address IP dia adalah www.edutrack.microsoft.com. So ini adalah tempat untuk kita track kita punya berapa orang guru yang kita dah train. So for information kan, kalau macam pernah lalui sesi yang sebelum ini, pada hujung sesi Encik Zul dia akan bagi promo code kan, yang T- number tu. Itu adalah promo code yang kami generate melalui portal Education Training Tracker. So sesiapa saja yang telah dapatkan telah complete the MIE Training Academy, dia boleh pergi ke Education Training Tracker, register dan register sebagai independent trainer. Okay, kalau guru adalah sebahagian daripada sekolah yang sudah mencapai status sebagai Microsoft Showcase School, dan you boleh register under school. Okay, so basically selepas kita register, kita boleh start to create training session. Macam kalau contoh hari ni, saya pun akan bagi promo code yang boleh redeem pada hujung sesi kita. Dan saya dah login lah sebagai sesi yang berdurasi selama sejam setengah, dan akan diberi markah yang yang berpadan lah dengan durasi sesi kita lah pada hari ini. So di sini lah tempatnya yang kita boleh buat semua benda tu. Dan setelah cukup train 100 educators per year. Okay, so dia akan track berapa banyak educator kita train, 100 educator per year, dan kita akan mendapat mendapat title. Title terima kasih Zul, sebagai MIE trainer. Itu caranya untuk jadi MIE trainer. So saya recap perlu complete MIE Trainer Academy course yang berdurasi selama 11.3 jam, dan selepas itu perlu register di Microsoft Education Training Tracker dan start to latih guru-guru. Okay, melalui dan make sure guru-guru pada akhir sesi latihan tersebut redeem the promo code yang kita dah generate tu through the Education Training Tracker. Okay, so that kita boleh track lah macam mana nak tahu 100 dah complete train 100 educator ni, is melalui this one lah. So make sure you register here and create your promo code. Dan seterusnya dapatkan title sebagai MIE trainer. Okey, itu path yang pertama ya. Okey, ini path yang kedua ataupun laluan kedua selepas Certified MIE. Okey, laluan kedua adalah menjadi Microsoft Innovative Educator Expert. So, Microsoft Innovative Educator Expert adalah pendidik yang passionate about teaching and learning. Okey, dan sentiasa melakukan inovasi di dalam lesson plan ataupun rancangan pengajar harian. So inovasi tersebut adalah berdasarkan penggunaan teknologi, specifically Microsoft technologies, alright, coupled with their innovative teaching practices. So dia bukan sahaja menggunakan teknologi semata-mata, tetapi menggunakan teknologi secara inovatif yang mengenhanskan ataupun menaikkan lagi mutu kualiti pembelajaran murid di dalam kelas. Dan oleh itu untuk menjadi Microsoft Innovative Expert, selepas kita sudah memasuki elemen penggunaan teknologi ICT di dalam lesson plan, you have also used that lesson plan ya, maksudnya bukan sekadar di tahap perancangan saja, tetapi juga sudah menggunakan lesson plan tersebut ya
dan sudah mendapat beberapa bukti bukti di dalam kelas, contohnya gambar murid-murid menggunakan lesson plan, menggunakan teknologi dan juga mendapat hasil lah. Mungkin boleh menunjukkan juga hasil kerja murid, let's say kalau pakai flip grade ataupun Wakelet, dan juga boleh menunjukkan hasil murid di dalam flip grade dan Wakelet. Dan selepas sudah melalui proses tersebut, boleh mencalonkan diri sebagai Microsoft Innovative Educator Expert. So ini kami tidak monitor automatically, tak. Ini jatuh kepada usaha guru lah. Guru perlu mencalonkan diri sebagai Microsoft Innovative Educator Expert, tu yang kita panggil self-nomination. So the self-nomination process kita akan go through lepas ni step by step macam mana yang perlu guru buat, dan di dalam self-nomination itu di mana guru perlu meletakkan contoh lesson plan yang telah dimasukkan elemen penggunaan teknologi dan juga artifak daripada penggunaan lesson plan tersebut di dalam kelas. Okey, so mungkin ada saya tak tengok soalan dekat dalam chat session hari ini, tetapi kami telah mendapat beberapa soalan yang very common, especially kita telah melalui fasa MCO dan PKPP. Macam mana saya nak ada artifak kalau saya tak ada kelas? Okay, so itu adalah soalan yang sangat bagus. Okay, so one of the suggestion yang kita boleh buat kepada guru-guru, selama PKP ni ada guru yang dia masih meneruskan pembelajaran dan pengajaran melalui metod-metod online seperti penggunaan Microsoft Teams, seperti penggunaan Skype in the classroom, seperti penggunaan let's say Wakelet and Flipgrid, ataupun WhatsApp tetapi ada penggunaan dalam elemen assignment ataupun homework yang diberi kepada murid tu ada menggunakan Microsoft Technology. So itu adalah merupakan contoh-contoh artifak yang boleh diberi yang boleh dimasukkan di dalam self-nomination guru. Okay. So tapi of course saya faham itu tak semua guru dapat buat. Okay, ada kekangan infrastruktur dan juga ada murid yang tidak dapat memberi kerjasama atas sebab kekangan keluarga dan kelengkapan di rumah. So kami memang nampaklah, kami memang cakna semua yang sedang berlaku di on the field. So kalau ada yang mungkin ada beberapa kekangan, mungkin boleh consider untuk membuat nomination untuk tahun depan, ataupun rasanya mungkin ada cara lain, boleh get in touch dengan kami lah. So saya adalah one of the people yang akan review nomination tersebut. Jadi kalau macam ada, saya tidak akan terus reject. So kalau macam ada contohnya sway ataupun artifak yang diberi tidak lengkap ataupun tidak dijawab soalannya atau ada beberapa elemen yang missing, selalunya saya akan send balik email untuk tanya. Kalau bila saya reject tu, saya akan kata kalau boleh sempat lengkapkan lagi ataupun includekan lagi apa-apa yang masih berkurangan lah di dalam self nomination, dan guru tu diberi masa untuk actually renominate balik. So basically dia bukan macam reject terus tak ada chance, tak. You can actually renominate sementara kami melalui melakukan review. So kami akan start the review daripada Julai 15 dan the deadline yang selalunya diberi oleh Microsoft Corporation adalah up until August 15. Dia bagi about a month for all people macam saya dekat setiap negara untuk review nomination guru-guru. Jadi selalunya kami akan mana yang kami boleh, kami akan beri beberapa feedback lah, so that kalau macam guru tu dia nak resubmit balik, dia tahu apa yang perlu dibaiki. Okay. So just to note, kalau let's say you want to become an MIE trainer, okay, itu tak semestinya perlu jadi MIE expert. So seperti saya kata earlier, MIE trainer dan MIE expert ni adalah laluan yang berlainan. So dia bukan yang macam independent, dia independent of each other, dia tak dependent, dia tidak berkaitan dengan satu sama lain.
Okay, so ini merupakan timeline untuk program Microsoft Innovative Educator Expert untuk setiap tahun. Kami akan start the recruitment daripada Mei 1 hingga Julai 15. So recruitment ni maksudnya kita akan buat sesi macam ni, kita akan promote, kita akan minta guru-guru yang famous yang macam social media dia tu apa tu dia ada huge social media followers untuk also promote the program untuk submit their self nomination. Sebab hakikatnya kan actually banyak cikgu kat luar sana yang memang dah pakai teknologi, dah pakai Microsoft teknologi dalam pembelajaran, tetapi mungkin dia apa ni tak tahu ada program macam ni, so dia orang macam selalu miss out lah peluang untuk jadi MIE expert. So that's why it's important that kita always promote lah this program, dan that's why saya sangat menghargai usaha Jabatan Pendidikan Wilayah KL untuk bagi saya sesi untuk pagi ni. Okay, so from May 1st sampai Julai 15 kita akan recruitment window, basically promotion window, and then masa Julai 15 kita subsidiary team akan review nomination dan juga akan approve ataupun decline. So jangan risau, masa kita decline kita akan peserta akan dapat email yang mengatakan nomination decline, dan kita akan letak reason kenapa. Dan if let's say you have the time to fix ataupun rectify your nomination tu, you can do so and then you can submit balik, dan insyaAllah kita akan cuba our best to cuba review dan kalau okay approve sebelum Ogos 15. Okay. So kenapa dia punya deadline dia Ogos 15? Sebab kami nak make sure semua yang di-approve sebagai MIE expert, nama sekolah, nama negara dimasukkan di dalam our worldwide block announcement of the 2020 to 2021 cohort of MIE expert. Ini dia punya reason dia. Maksudnya kami nak make sure nama tu diletak di dalam the block announcement. So let's say kalau macam you miss the August 15 deadline, adakah terlepas peluang untuk menjadi MIE expert untuk 2020 hingga 2021? Tak. Actually nomination tu masih open dan saya masih boleh approve. Kalau meet the requirement, saya masih boleh approve. Cuma nama tidak keluarlah dalam this dalam list blog announcement ni lah. Jadi macam tetapi itu tidak bermaksud guru yang terlepas deadline tu tidak akan dimasukkan dalam aktiviti kami, tidak, sebab saya selalunya kalau macam kita nak proceed dengan apa-apa aktiviti yang seterusnya dengan Jabatan Pendidikan ataupun dengan BSTP dan sebagainya, kami selalunya akan generate the list daripada our portal. Kita tak pakai blog announcement punya list. Cuma blog announcement ni is very nice to see the names of our teachers, the name of their school and the name of our country list out in the blog announcement lah. So that's why kita always rush untuk approve semua yang dah send nomination sebelum Ogos 15. Okay. Dan seterusnya, apa jadi selepas kita dah jadi MIE expert? So basically throughout the year, okay, ever since August around September sampailah the next nomination 1st May, kita akan menjalankan pelbagai aktiviti, okay. Dan aktiviti yang pada peringkat antarabangsa dia adalah seperti MIE Expert Edu Day webinar. So sebabkan kami sekarang ni melakukan langkah-langkah untuk menggalakkan sesi webinar disebabkan kebanyakan negara masih berada dalam lockdown. Kami memang menjalankan MIE Expert Edu Day melalui sesi webinar yang di lead by the subsidiary, maksudnya by the country, dan juga monthly MIE expert course led by each subsidiary. So kami akan melakukan beberapa sesi seperti
yang dilakukan oleh JP wilayah KL ini, dan juga mungkin kami akan melakukan melalui zon ataupun negeri dan sebagainya. Kami masih dalam sesi perancangan lah untuk for our upcoming months, but this is what's going to happen. Jadi untuk tidak ketinggalan, just keep an eye out on on the next session lah yang kita akan ada. So that's why it's important to make sure you maybe follow saya dekat Facebook, follow Encik Zul Hilmi dekat Facebook, sebab kami akan sentiasa promote lah apa-apa sesi yang akan datang melalui Facebook. Okay. So macam mana kita nak jadi ataupun macam mana kita nak membuat self-nomination untuk menjadi Microsoft Innovative Educator Expert. So first step, kena join Microsoft Educator Center. So ini semua orang dah buat sebab kita dah go through the first few webinar daripada Encik Zul, dan kita dah redeem the promo code yang kami nampak number tu very big, which is kami sangat happy lah see the numbers of promo code redeem. Dan ini so step 1 kiranya semua orang dah buat, and then from there you can download your transcript, put it in a location where you can share. So transcript ni dia adalah PDF file. So lepas kita dah ada profile dekat Microsoft Educator Center, kita dah jadi certified MIE, kita boleh download kita punya transcript dan kita boleh letak di dalam OneDrive contohnya. Kenapa? Sebab kita perlu the ability to share the transcript, dan kita boleh share melalui URL, dan URL ini kita perlu letak di dalam borang nomination. So kita akan go through lepas ini sama ya. So lepas tu step kedua, kita perlu make sure you have become certified MIE, and to become or stay as an MIE expert. So MIE expert nomination ni adalah a yearly nomination. So tak semestinya kalau pernah jadi MIE expert sekali, dia akan seumur hidup jadi MIE expert. Tidak, dia perlu di-nominate setiap tahun. Jadi in order for you to continue to become an expert, you kena maintain lah jadi certified MIE. Dan step ketiga, perlu create satu video atau perlu membuat sesuatu dokumen sway yang boleh menjawab soalan-soalan yang ditanya di dalam nomination tersebut. So contohnya ada some teachers, dia instead of dia jawab dekat dalam sway tu, dia letak, dia type, dia actually buat satu video, yang di mana dia menjawab lah semua soalan ni. Dia buat macam format yang dekat IG tu, macam mana dia tanya soalan soalan lepas tu kita jawab kan. So basically kononnya kita tengah di-interview oleh someone. So boleh juga. So tak semestinya just you buat type ataupun satu dokumen ataupun PowerPoint slide. You can also make a video where you answer all of these questions lah, these 4 questions that is required, yang diwajibkan untuk sebagai salah satu nomination process. Alright, so ini adalah contoh the worldwide MIE expert webinar, yang kita sebut tadi. Selepas dah jadi MIE expert, you are encouraged to join worldwide webinar. So kita akan ada sesi di mana kita akan menjemput setiap MIE expert untuk sharing di platform international lah. Sebab yang ini adalah di promote dekat every country in the world, and kita akan ada sesi and slot di mana kita akan jemput MIE expert yang terpilih untuk present. So pada Mei 15 hari tu kita punya MIE expert daripada MRSM Bentong, Miss Syamimi, untuk sebagai salah seorang speaker lah. So Miss Syamimi dia banyak buat classes melalui Microsoft Teams and juga OneNote. Dia mengajar matematik. Jadi kita dapat melihat bagaimana Miss Syamimi menggunakan OneNote dan juga Microsoft Teams untuk meneruskan sesi pembelajaran semasa MCO. Dan juga kami juga meletakkan, mewujudkan satu aktiviti di mana MIE expert merupakan personal tutor ataupun personal trainer untuk mana-mana cikgu yang memerlukan pertolongan.
So especially dalam sesi dalam era COVID ni, kita nampak ada sekolah yang masih tutup kan. Ada sekolah yang mungkin dah buka tapi kita ada dengar ura-ura ada second wave of COVID yang dah berlaku di beberapa negara. So everybody is bracing for na'udzubillah min zalik lah, tapi worst case scenario where kita might need to close schools again. So macam basically a lot of teachers worldwide sekarang ni memerlukan pertolongan sebenarnya. Bagaimana untuk memulakan pembelajaran secara online. Jadi apa kami buat melalui sesi ni, guru yang sudah menjadi MIE expert dan sudah maybe ada experience dan confident dalam tools untuk melalukan sesuatu. Dia tak semestinya Microsoft Teams. Let's say you dah selalu pakai Flipgrid contohnya you can actually offer your time untuk tutor other teachers. So how you do it, you actually letaklah nama topik, kena ada topik topik apa yang orang boleh tanya pasal kita, daripada kita, dan juga masa dan tarikh lah di mana kita keep ourselves available for this session. Jadi sesiapa yang boleh tengok, boleh go to this website yang memerlukan pertolongan, dia boleh tengok topik apa yang dia nak belajar dan juga masa dan tarikh yang sesuai lah dengan dia punya timeline, sebab orang yang masuk website ini adalah from all over the world, right? So yes, you need to somehow be able to converse a little bit of English, atau actually tak perlu perfect pun English kita, asalkan orang belah sana faham kan. You don't have to be fluent, asalkan you can use you can communicate, sebab the reality is banyak our educators are actually from non-English speaking countries. So diorang punya English pun actually very basic So tak perlu macam kena fasih ke, tak perlu. You just as long as you boleh tahu basic English pun dah cukup sebenarnya. Dan of course kita punya educators juga ada daripada Brunei, daripada Indonesia yang also speak in bahasa Malay. So basically you can also offer to converse in Malay juga dalam sesi masing-masing lah. So tak ada masalah. Alright, but apa yang kita nak promote di sini, you dah ada ilmu, alright, and kita digalakkan untuk share ilmu tu dengan as many people as possible untuk sama-sama menolong each other, right, untuk embrace this transformation. Sebab the reality is, like I said earlier, masih ramai cikgu di luar sana yang memerlukan pertolongan, right? So tak semua yang dapat peluang macam apa yang JP wilayah buat pada hari ini. Tak semua dia macam dijaga elok-elok oleh dia punya state education. I'm talking about other countries bukan Malaysia. Malaysia alhamdulillah JPN masing-masing memang sangat prihatin terhadap perkembangan cikgu. Tapi other countries dia mungkin tidak ada this kind of very systematic approach untuk tolong support guru-guru. Jadi kita memang perlu bring ourselves up and also offer our help to other countries, educators in the other countries as well. Alright, so now after dah go through all of that, saya akan look at some of the steps untuk kita register. Macam mana experience bila kita nak buat self-nomination. So before that saya nak habiskan slide dulu dan kita go into the web browser. Saya akan share web browser saya. So selepas dah habis kalau kita dah nominate, kita dah go through the steps, you will get an email contohnya macam selepas kita dah submit. Perlu make sure that guru-guru semua ada dapat email ni. Ini kepada regional team, ini saya akan terima. Saya akan terima setiap kali ada sesiapa saja submit nomination, saya akan terima notification seperti ini yang dia kata ada a new teacher has nominated themselves. Lepas tu kepada educator yang submit nomination, dia akan juga terima email seperti ini. Dan ini adalah dia punya email lah. So make sure you receive this email to really be sure that you have complete your nomination. Kalau selagi tak dapat email ni, maksudnya mungkin ada misstep ke ataupun ada error ke. So make sure kita dapat this notification email lah to confirm that you have properly submit your nomination. And then lepas kalau kita dah approve, alright, you will get this email.
Okay, congratulations on being selected as Microsoft Innovative Educator Expert. And then dia akan cakap you'll be joining over 7,500 educators worldwide who are also empowering students of today, blah, blah, blah. And then kita akan bagi satu code. So promo code ni dia lain lah setiap tahun ke tahun ini untuk tahun 2018 rasanya. This promo code you can copy and then you can redeem dekat dalam Microsoft Educator Community, and then you akan dapat your MIE Expert Badge. And this badge ni is where you can, kita galakkan untuk letak dalam email sebagai signature email, letak di dalam Facebook profile, your profile picture. Kalau yang dah ada IG boleh letak dalam IG, ataupun ada Twitter boleh letak dalam Twitter. Dan juga yang kami kelainan untuk tahun ni, kami juga akan memberi badge di dalam Acclaim. Kalau pernah dengar, ada nampak, maybe ada nampak some people kata, oh macam mana nak register dekat Acclaim. So Acclaim ni basically adalah satu profile, satu portal di mana kesemua professional certification, let's say kalau pernah dengar Cisco certification ataupun Adobe certification, even Microsoft pun ada beberapa professional certification. Kalau kita dah sit for the exam, okay, diorang selalunya certification ni perlu ada exam. So once kita dah sit for the exam, kita pass, and then kita dapat the certification punya badge tu, dia akan bagi melalui Acclaim. Jadi bila dah jadi MI Expert, dia juga akan bagi certification tu di dalam Acclaim. So you can actually display that dalam your LinkedIn profile, ya. And memang itu merupakan satu platform yang memang kiranya bila saya dengar ada this new edition pada tahun ini where the badges of MI Expert akan diberi melalui Acclaim punya platform, memang saya macam wow, okay, saya jealous sebab nak dapatkan Acclaim punya badge tu adalah sangat susah, sangat mahal. Selalunya exam, satu Acclaim exam ni dia punya cost dollar dia tu paling kurang lah, selalunya macam 100 USD. Saya pernah si exam yang kena bayar RM500 lepas dah convert kan. So basically it's not easy to dapat satu badge dekat Acclaim, ya. So bila saya dengar ni memang saya jealous lah. So basically itu one of the addition for this year, okay. And then bila kami dah approve, subsidiary team pun akan dapat satu email lah untuk mengatakan this educator dah di accepted dalam the program. Okay. So some of the examples of MIE di Malaysia lah yang kita Malaysia team buat selepas dah ada ni. Kami from time to time dia different from every year to every year. Kami actually ada session where kami akan buat bengkel, kami akan buat macam roadshow, di mana dalam roadshow ni kita nak recruit new educators untuk jadi certified MIE. So selalunya kita akan invite our existing MIE untuk become speaker ataupun untuk sama-sama meraihkan roadshow tu lah yang kami buat lah. Okay. Alright, masa saya pergi hike pula yang Malaysia punya. So pada tahun 2019 kami juga ada buat our teacher appreciation night. So saya hike. Alright, so saya unhike kejap. Alright. So kami juga ada buat teacher appreciation night. Yang kami cubalah nak buat tahun ni. We don't know how the situation is like yet. Sama ada dibenarkan untuk buat ke tak. Tapi kami ada meraihkanlah ke semua MI Expert Malaysia. Dan alhamdulillah tahun ini melalui BSTP mereka telah dilantik sebagai pegawai bantu khas KPM, ya, untuk sama-sama mendukung effort ataupun inisiatif untuk mentrain lebih banyak guru, okay, untuk menjadi certified MIE. Jadi ini merupakan sesi di mana pada malam appreciation night tersebut di mana kami memberi sijil, dan this is the photography session lah after the sijil. Alright. Dan
Selain itu kami juga ada sesi untuk bengkel yang kami buat bersama, anjuran bersama dengan bahagian pendidikan menengah mara dan seperti yang kita ada hari ini, co-organize event dengan Jabatan Pendidikan Negeri dan Wilayah masing-masing. Okay. Dan selain itu, apa lagi yang boleh di look forward? Okay, so setiap tahun kami melakukan sesi pemilihan untuk memilih guru-guru yang kami nak menghantar ke itu education exchange. So every year kami ada event dinamakan Education Exchange. Pada tahun lepas, it was supposed to be in Sydney, Australia ya. Tetapi because of COVID, the event was cancelled. Pada tahun ni pada bulan Mac hari tu, patutnya di Sydney, Australia, tetapi event was cancelled. Tetapi cara kami pilih guru tu selalunya berdasarkan format inilah. So apa yang akan jadi selepas kami dah tahu all of our MIE expert for the year, kami akan buat satu further pemilihan ya, sebab macam tahun lepas kami ada 75 MIE expert. Okay, so kita nak narrow down to around 5 teachers yang kita hantar ke Sydney. So we start off by narrow down to top 30 dulu. So kita ada beberapa ciri lah, macam salah satu apa yang kami buat last year, kami minta guru bagi jumlah markah. Jumlah markah yang mereka dah kumpul dekat MEC. Yes, so jumlah markah ni is based on the number of courses dan lesson yang you dah buat dekat MEC. So those yang dapat yang tertinggi, okay, top 30 diselect, okay. Dan the top 30 dijemput untuk menghadiri sesi bootcamp selama 2 hari di Microsoft Malaysia. Dan kami bagi penginapan semualah. Jadi mereka semasa sesi ni kami train, kami beri latihan untuk tahu lebih lanjut tentang konsep 21st Century Learning Design, okay, by our Microsoft trainer. Dan hari kedua mereka perlu mencantikkan diorang punya lesson plan. So the lesson plan that they submit, diorang have to refine sebab pada hari kedua ada judging session. So they have to present diorang punya lesson plan kepada hakim-hakim jemputan Microsoft yang terdiri daripada orang-orang KPM dan juga orang-orang Microsoft, dan mereka diberi markah melalui diorang punya presentation lah dekat the lesson plan tu. Dan the best 6, the final 6 yang kami dapat markah daripada sesi judging tu dipilih untuk pergi ke Sydney. So itu yang cara kami buat lah. Jadi that's why it's important that you make sure you keep in touch dengan kami lah. Ada juga cikgu yang selepas dia dah jadi MI expert tu, dia tak pernah check email email yang dia submit dalam nomination tu. Dan by the time kami dah buat ni, baru dia email saya cakap, oh Sumaya minta maaf, saya baru baca email. So saya tak boleh nak buat apa-apa lah, sebab I cannot be, I must be fair to all teachers, right? So make sure you check your email, sebab kami akan add your email your ID dekat dalam Microsoft Teams punya group. Kami ada MI expert untuk Malaysia ya. So make sure you check your email. Jadi bila buat nomination tu, use the email address or the mailbox that you always check. Jangan pakai yang tak pernah check kan. So make sure you check your email. Okay. Alright, so apakah itu? So dalam itu dia adalah event yang berlangsung selama 3 hari dan dia ada beberapa challenge. So semasa challenge ni, guru-guru daripada semua negara akan dicampur-campurkan. Jadi dalam satu group selalunya you takkan ada orang daripada the same negara, you akan campur-campur. And then from there you are given challenge you kena buat challenge. Jadi dalam setiap group dia akan juga letak spy. Dalam spy tu dia akan monitor tau semua orang punya participation, leadership, communication skill. Dia akan tengok guru-guru tu punya all of those elements, and then dia akan bagi markah
dekat setiap seorang, dan markah tu dia akan bagi dekat the committee so that diorang boleh choose the best group for teamwork, the best group for communication and so on. And then on top of that you kena buat challenge lah. So this challenge ni you kena, kalau I think siapa yang dapat complete the challenge the fastest, dia akan menang one of the prizes as well lah. And then from that session dia akan ada macam kita akan juga jemput leaders from every country. So selalunya kita akan jemput wakil daripada KPM untuk menghadiri itu, dan kami akan bawa melawat kepada sekolah di negara tersebut. So macam kalau di Australia, they will bring the leaders to visit schools. Alright, sementara guru-guru buat activities. And then the final day dia akan ada award ceremony lah. Okay. And then selepas habis itu, all of the teachers yang dah pergi itu, dia ada tanggungjawab sebab dia merupakan duta Malaysia kepada event. Jadi bila dia come back to Malaysia, we have a lot of responsibility that the teacher perlu buat lah. Sebab benda ni kita bila kita pilih tu, kita bukan Microsoft Shop sendiri pilih kan. Judges tadi daripada KPM and so on. So memang KPM pun tahu, okay, guru-guru yang pergi ni, jadi bila balik mereka adalah sangat-sangat ada harapan tinggi dekat guru ni untuk make sure you become the voice, you bring back your experience, and then you must also tell other teachers, okay, what you learn there, and you must always I boleh dengar echo. You must promote all of what you learn dekat itu, dan continue to become to participate in MIE expert webinar, attend local face-to-face professional development session, sesi ladap melalui sekolah yang you buat sendiri dan juga melalui sekolah, and then juga attend lah any event ataupun sesi yang Microsoft ada anjurkan. Dan juga sebagai inisiatif sendiri pun boleh juga buat sesi yang your own sesi yang you want to also reach out to other teachers. So saya bagi contoh, memang one of our teachers yang sangat aktif dekat Malaysia, dia buat sendiri dia punya group of teachers yang dia latih dan dia groom untuk jadi MIE trainer, ya, seperti apa yang Cikgu Aman, Cikgu Abdul Rahman dia ada buat. Lepas tu contoh Cikgu Fazli daripada showcase school kita, Sekolah Kebangsaan Taman Bukit Indah, dia ada buat sesi ladap dekat sekolah dia memang wajib sebulan sekali. Lepas tu from there dia slowly train the whole school. Kita nak tengok cikgu tu dia macam boleh effect the person nearest to the teacher. So the first thing yang you kena effect is your school. Right? You must make sure your peers ataupun kita punya community kita yang paling dekat tu, cikgu dekat sekolah kita pun sama-sama dapat benefit from the fact that you've been to itu, you've already become an MIE expert, you have been, you have access to orang-orang Microsoft kat Malaysia dan international Microsoft personnel. So you use that to bring good change dalam your school, not just for your own self, not just for your own personal glory, tak. You must become the change maker in your school. Alright, and then from there keep on creating contents yang boleh benefit everyone, buat sharing dekat YouTube pun boleh, not just through Microsoft punya channel, you can also buat videos on YouTube, alright, because we also look at all these things and then continue to become the change maker, right? So that's what we hope from our MIE expert. They must become a social change to your community. Alright, so these are some of the examples yang dapat lesson plan yang cikgu-cikgu kita dah submit dia letak dalam dia punya sway, dan juga masa sesi bootcamp dia actually beautifykan lagi so that boleh fit dalam this one page. Actually kalau kita tengok sway dia lagi panjang lah sebenarnya, tapi untuk sesi bootcamp kita dia dia compress everything dalam so that boleh nampak dalam satu page. So macam cikgu ni, ini adalah cikgu daripada MRSM. Dia buat halal food zero hunger. So apa dia buat sini adalah project based where the student learn about apakah ciri-ciri makanan yang halal, okay, and then macam mana boleh gunakan konsep tu untuk
aim for zero hunger. Okay, so they buat a lot of showcase, dia buat macam mana you handle food and how do you handle food dalam sesi pembahagian makanan kepada homeless people, and then they create awareness. They did an online campaign untuk create awareness pasal to achieve zero hunger. So you can see they do a lot of brainstorming, donation, showcase, Skype. Okay, so this is example of artifact yang macam dalam nomination tadi kita nak tengok artifact, you can see macam ni Lepas tu dia ada dia punya element of use of ICT. So contohnya cikgu ni dia pakai Microsoft Teams dan juga OneNote dalam sesi collaboration. Macam mana murid-murid tu dia communicate with each other, they actually use a lot of Teams. And then all of the observation ataupun knowledge construction yang diorang buat, dia document dalam OneNote. And then seterusnya dia pakai PowerPoint untuk convey the ideas and then so on. Okay, sampai minggu ketiga. So ini example of one of the lesson plan. Seterusnya ini juga satu example lesson plan. Okay, ini daripada MRSM Kota Kinabalu, Cikgu Andy Farah. And then again dia bagi very clear dia stage 1, stage 2, stage 3 and all of the ICT use that they use in every stage, learning objectives, and then they use a lot of base their lesson plan with the SDG Sustainable Development Goals yang kita boleh complete when they have complete the lesson plan. Lepas tu artifacts, okay, and also the student feedback. So these are some of the examples. Seterusnya daripada Cikgu Syamimi, MRSM Bentong, dia ajar gradient. So dia menggunakan dia ada pre-read ataupun preparation sebelum masuk kelas melalui OneNote. Dia bagi all the notes through OneNote. Okay, and then they use OneNote, quizzes, Wakelet, Flipgrid and so on. So basically dia tak semestinya kelas tu perlu real time melalui Microsoft Teams. You can also buat asynchronous class, okay, where you can use tools like Flipgrid and Wakelet where the students boleh use their own time, okay, especially dalam masa COVID ni kita tak boleh expect semua murid boleh masuk kelas at same time kan. So how do you be creative with technology? You ask them to create dia punya findings of understanding melalui Wakelet atau Flipgrid, right? So you can use their own time. Maybe dia buat malam masa orang tak pakai komputer and so on kan. So that's how you get creative lah with technology. Okay, ini another examples. Alright, and then kita also ada our teacher appreciation night, which I'm not going to go through. Okay, so that's the end of the MIE expert slide. So saya akan proceed kepada slide kedua saya, which is showcase school. Very quickly saya akan buat. So showcase school ni adalah program untuk menjalankan transformasi digital untuk sekolah-sekolah. Okay, so showcase school dia berdasarkan Microsoft Education Transformation Framework. So Microsoft actually, walaupun I think all of us, macam even saya sebelum saya join Microsoft kita tahu sebagai Microsoft PowerPoint, Microsoft Word, Microsoft Excel, right? Tapi actually it's even bigger than that. Bila kita cakap transformasi digital, kita bukan kata transformasi digital ni bila cikgu semua pakai Microsoft untuk mengajar. It's not that actually. It's actually a cultural change dekat dalam sekolah. So macam mana you nak buat change tu? Kita ada beberapa best practice yang kita boleh sarankan kepada policy makers, kepada educators, kepada school leaders, okay, dan juga kepada orang-orang yang menghandlekan ICT infra network di sekolah. So actually it's a holistic benchmarking and also best practices yang kita boleh ajar dan kita boleh bagi panduan melalui our education transformation framework. This is actually an e-book So basically dia ada 6 kriteria, right? Sebagai showcase school, dia perlu meet 6 criteria, okay? And then apakah benefit showcase school kepada sekolah? Apakah benefit kepada sekolah? Kenapa sekolah? Like Encik Hafiz cakap earlier, ini tak ada paksaan sebab ini merupakan something yang
dia adalah something yang sekolah tu perlu nak. Sebab benda ni kami dah pernah buat dah pernah paksa, bukan paksa lah, tapi kita minta orang atasan bagi mandate. But then if let's say the school doesn't want, it will not happen. Right? It will not happen. So that's why it's something that you must want. So what are the benefits to the school? First is support. Okay. So I think all you all know that nak tak nak guru-guru sekolah kita macam apa yang jadi masa COVID ni kan, tak ada siapa jangka. Right? Tak ada siapa jangka something as life changing as COVID would happen to us, right? So macam even for Microsoft pun kami actually terkejut, and kami memang perlu if you've been listening to reading the news, macam Microsoft kita punya usage of Microsoft Teams jump about 300%. Right? So that actually bebankan kami dari segi penggunaan server, kami tak boleh nak cope. So we did a lot of upgrading server masa COVID ni because of the fact that everybody has to go online. You see? So cikgu-cikgu kita, murid-murid kita ada yang actually tak capable nak go online. So basically in terms of support, kami cuba banyak melakukan sesi webinar untuk ajar cikgu macam nak pakai, macam nak go online. So with becoming a Microsoft Showcase School, you definitely get the first tier support daripada Microsoft. Okay, so support dari segi training. Okay, on top of what's happening now, we also support our schools through training session yang either delivered by myself ataupun Encik Zul atau melalui Microsoft partner kami, Microsoft training partner kami. Kalau ada some of you yang dah pernah go through dengan M Solution, ada kenal Encik Wan, one of the trainers lah, Puan Fairuz, Dr. Azma, kalau ada kenal some of our Microsoft trainer. So those are the kind of support yang you dapat. Dia very different from apa yang kita dapat sekarang ni. Dia ada very customized to your school, right? You punya sesi tu lagi small, you don't have like hundreds of people asking many questions, kita pun tak dapat nak jawab. Tapi your session tu will be very small, you will have about 30 people and it's all teachers from your school. So you are more open, right? You can ask very specific questions and then the trainer boleh tolong jawab and tolong bagi contoh macam mana nak solve your problem lah. So that's the first thing lah, you dapat support daripada Microsoft. And then from our partners as well, kita pun ada device partner, kita ada network partner. So all of this kita bring in tau. Dia bukan saja daripada Microsoft sebenarnya. So macam kita ada effort yang kita run through TM1 contohnya. So basically these are the kind of support yang boleh dapat. Kedua, recognition. Sebagai Showcase School, you'll be listed dekat dalam website kita, okay, as a Showcase School, and then you are going to be connected through a worldwide community. Kita akan jemput the school leader of the Showcase School masuk dalam kita punya Microsoft Teams group. Alright, so in there you akan boleh connect. So I've seen activities yang diorang buat through school, through that group. Dia ada buat exchange, student exchange. Dia ada buat macam cultural exchange through Skype. So these are the platform where you can actually connect dengan a global network. Ketiga adalah impact. Apakah impact kepada sekolah? Saya bagi contoh, Sekolah Kebangsaan Taman Bukit Indah, dia dah buat, dia dah normalizekan remote learning through Microsoft Teams. Although diorang dalam kelas, they still pakai Microsoft Teams sebab cikgu boleh document interaction between students dekat dalam Microsoft Teams. Itu satu, dia boleh document assessment dekat dalam Microsoft Teams and so on. So bila Nazir datang senang, dia just buka je Teams kelas tu, dia just tunjuk, okay, this is the communication between the student, this is diorang punya knowledge construction, this is diorang punya artifact, this is hasil kerja, pemahaman murid and so on. So it's all documented dalam satu tempat where you can just open the page and then they can see all of those. Jadi itu one of the impact. Dia menyenangkan kerja cikgu sebenarnya. Dia menyenangkan kerja guru besar. Sekolah Kebangsaan Taman Bukit Indah, ERPH dia semua dah online. Dia dah membuat melalui Microsoft Teams. So guru besar dia tak perlu masuk sekolah pun. Dia just buka phone, dia buka dia punya Microsoft Teams, dia tengok cikgu semua dah submit belum RPH. Dah submit, dia boleh buka satu-satu, dia boleh tanda lagi Sebab kita faham guru besar ni
kita still nak ada tanda-tanda tu kan, pakai pen semua tu. Kita tak nak macam klik-klik dekat note dekat keyboard je kan. Kita nak ada tanda, kita nak letak bintang ke apa ke kan. So you can actually do that. So dia guru besar Sekolah Kebangsaan Taman Bukit Indah, dia dah buat online. So even before COVID So bila COVID datang, when sekolah terpaksa tutup, diorang punya transition daripada sekolah fizikal ataupun kelas fizikal kepada online class is very very smooth. Semua cikgu dah tahu, semua murid dah tahu nak login, dia tak ada masalah. Cikgu saya tak ingat saya punya password, dia tak ada. Sebab dia dah biasa, dia dah create that culture even before COVID. Okay, and then so when they first got into COVID, dia orang punya penggunaan pada bulan pertama 18,000. Saya akan tunjuk lepas ni, ada satu dia punya screenshot dia tu. Alright. So that is the impact to the school. That is the impact that you are driving to the school. So it's not macam mana, dia bukan macam kita nak okay you pakai teknologi for everything, tak. And then as you can see, apa yang dipakai tu simple things yang kita dah ada. Kita dah ada network, dah ada mobile network, right? Very least. Kita ada phone, smartphone. Siapa yang tak pakai smartphone nowadays? Device. Of course, not everyone's device is supported, but because of the fact that Teams boleh go through online, boleh access through phone and so on, you ada workaround, right? You don't have to just be constrained by just one blocker, ada workaround. And then of course, you ada community yang saya sebut tadi, international community, worldwide community. So all of those ada benefit to the school lah. Okay, so these 4 ni lah, support, recognition, impact dan community. So apa kriteria dia? Ini kriteria dia. Saya pun tak pernah tengok betul-betul, pening kepala saya. So kita simplifykan in the next slide . So ini kriteria dia. First, kita kena tengok commitment to transform. Kita nak tengok the school leadership vision and commitment to embark on multi-year journey guided by ETF. So guru besar tu dia macam ni, dia kena tunjuk dia punya komitmen. Macam mana nak tunjuk komitmen? Dia boleh kata, okay, pada tahun pertama, okay, saya punya misi visi, saya nak make sure semua 100% pentadbiran dan guru di sekolah ini telah menjadi certified Microsoft Innovative Educator. Contoh. So dia perlu letak dia punya milestone untuk macam mana dia nak transform ni. Lepas tu second year maybe dia kata kami nak improve infra. Contohnya macam nak improve the facility kat dalam sekolah. So when you say facility, you're talking about computers. Macam mana tu kita tak tahu lagi kan, sebab kadang-kadang last minute ada orang daripada private company dia sponsor, ada sumbangan daripada PIBG, ada sumbangan daripada a lot of like unknown sources lah kita tak jangka, tapi dah perlu ada dia punya vision and mission dia tu. Dan seterusnya lah. Jadi so itu yang kita nak tengok melalui commitment to transform. Yang kedua, culture of learning and growth. Perlu mewujudkan culture of learning and growth, especially between the educators. Alright, so how do we measure? Kita measure melalui 60% of educators and leaders, guru dan juga pentadbir di sekolah tersebut perlu ada Microsoft Educator Center punya profile. Perlu ada 25% daripada educators adalah MIE and certified MCE. MIE ni adalah Microsoft Innovative Educator dan certified Microsoft Certified Educator. Ini exam yang perlu diambil. Okay. So macam mana nak dapat exam ni? Perlu bayar. Exam ni satu perlu bayar. Harga $100. Ataupun kalau dah jadi MIE expert, dia akan dapat voucher untuk sit for this exam for free. Okay. Saya dapat confirmation daripada COP. Untuk tahun ni kita memang kalau setiap yang dapat title MIE expert, dia akan dapat satu voucher free untuk sit for an exam. Satu exam tu harga dia paling kurang $100. And then 3% of educators are MIE expert. Ini kita nak kena measure lah. Dia perlu meet this criteria baru kita boleh dapat showcase school punya title. Ketiga, personalized learning and inclusion. Alright, meeting every student needs and focus on realizing everyone's potential. So kita tahu dekat sekolah ada murid ada daripada pelbagai upaya. Jadi macam mana you as a leader, you meet this pelbagai murid yang ada pelbagai upaya. Ada murid yang mungkin sedikit ke belakang dari segi upaya untuk membaca kan. So how do you actually empower the students? So actually you can use technology yang memang dah ada dalam Windows 10, right?
to ada immersive reader and so on. So we need to see how are you macam mana you personalized learning the experience inside the classroom for the students yang ada pelbagai needs Keempat, future ready skill. So you are actively working on developing students future ready skill. So actually bila kita dah expose murid-murid dengan Microsoft tools seperti Word, seperti PowerPoint, Excel, Teams, these are all future ready skills. Sebab when you go into industry, you kena tahu all of these skills, right? You kena, even if, bila kita pergi universiti, memang kita kena tahu macam nak buat presentation, macam nak buat report dalam Microsoft Word. So if let's say we don't expose them with these skills now, student kita akan ketinggalan lah. Dia akan perlu spend some time to gather all these skills when they go into university, when they go to the working when they're working worlds, they have to adopt these skills as soon as possible so that they can perform their jobs, right? So that's one of them. And of course kita pernah dengar dalam industri revolusi 4.0, right? So ada a lot of things, jobs yang akan wujud pada pada masa hadapan, tak wujud lagi sekarang, right? So how do you actually prepare your students for the jobs that are not yet exist sekarang ni? So kita talk about cloud, kita talk about machine learning, artificial intelligence. I honestly, macam saya dulu grad engineering, pada masa saya tu saya dengar just fuzzy logic. Okay, AI, all these things saya dengar masa saya masuk kerja, right? So all these things kita tak tahu. So we cannot expect teachers to tahu, to become experts, right? But apa yang kita boleh buat? Kita boleh expose. Kita boleh bagi exposure kepada murid-murid. So how do you give exposure? So for your information dalam Minecraft Education Edition yang Cik Zul dah buat sesi semalam Minecraft Education Edition dia ada tau lesson plan yang introduce murid kepada artificial intelligence. Dia ada lesson plan yang introduce murid kepada machine learning. So you see, you don't have to be the expert of AI. Who is? No one is an expert of AI. Kalau you pernah dengar ada orang claim I'm an expert of AI, dia bluffing lah But what you can do, you need to know what are resources that you can use so that your student boleh ada exposure to this, right? So Minecraft Education Edition kita dah offer melalui D5. Semua orang ada access free So tak ada excuse lagi dah kita kata macam I do not know what to give to my student. No, it's already there, provided by KPM. Kita sebagai educator kita kena tahu, kita kena ambil cakna dan kita kena make sure we know where to direct our students to lah so that they can get all of this exposure. Data driven decision. So sebagai pentadbir sekolah, how do you manage your rooms? Kat sekolah ada banyak bilik kan? Ada bilik IT, ada bilik mesyuarat. So macam mana you buat booking bilik tu? You kena pergi pejabat, kena tulis dalam buku kan? What if you create a system where you can do booking melalui phone, melalui online? So these are the kind of data driven decision that the school can make. So let's say kalau macam PIBG dia nak bagi sumbangan duit untuk upgrade mana-mana bilik dekat sekolah. So bilik mana yang you choose untuk upgrade? The right thing to do is untuk choose upgrade bilik yang paling diguna pakai, betul tak? So how do you know of all of this room, bilik mana yang paling kerap dipakai, yang in high demand lah from the school? Takkan kita nak buka buku tu kita kira. Mungkin itulah cara kita buat sekarang ni kan. But melalui sistem yang you dah buat through the use of technology, you can easily tengok, okay, you can extract report bilik mana yang paling diguna pakai. Then lastly, itulah data driven decision. Lastly adalah Microsoft Solutions Impact. So kita nak tengok Teams usage. 90% of teachers and students use Office 365 and then 60% of devices are Windows 10. So basically devices ni kita cakap pasal devices dekat sekolah lah. Contohnya komputer di makmal komputer. Dan ada orang cakap, komputer kita Windows 98, so nak kena beli ke? For information, Kementerian Pelajaran Malaysia memang dah ada license untuk setiap device di sekolah dan license itu ada termasuk Windows 10. Mesti tak ramai yang tahu kan? Okay. So sebenarnya setiap device di sekolah boleh upgrade kepada Windows 10 sebab
Kementerian Pendidikan Malaysia memang dah ada license tu. So, jadi kalau nak tahu lebih lanjut, maybe lepas ni boleh reach out to saya dan juga Encik Zul. Kita boleh guide lah step by step macam mana nak dapatkan Alright, so these are the showcase school di all over the world. Okay, dekat APAC actually quite high. Malaysia dalam APAC. Okay. And then ini the contoh of sekolah kebangsaan Taman Bukit Indah. Okay, so they be able to transition to remote learning very smoothly because apa? Sebab dia memang dah pakai dah Microsoft Teams even before COVID. Okay, dia memang dah pakai. And then masa COVID diorang boleh terus clock 22,500 use of Microsoft Teams as soon as they went into lockdown so this is actually an increase of 228% from the previous month masa diorang masuk MCO And then ni guru besar dia tengah go through the classes yang run online melalui Microsoft Teams. So dia tak perlu pun macam kan dia just buka and just go through any of the classes yang run online and then ini diorang punya schedule, diorang punya school calendar as you can see is very packed. Maksudnya diorang punya schedule tak ada apa-apa disruption langsung walaupun COVID. Mereka masih mengikut jadual yang telah ditetapkan seperti jadual sekolah dan setiap guru yang perlu mengajar dia tak perlu go through dia just ikut je jadual sekolah untuk run dia orang punya online classes. Okay. Dan ada beberapa contoh lagi lah di negara lain di Hong Kong dia buat graduation ceremony melalui Teams so dia buat graduation ceremony melalui Teams. Okay. Dan ini adalah di mana ni? Okay, so basically this school di Cyprus what they did is that dia mentor 16 kampung melalui 9 sekolah leaders from 9 schools and then dia guide the kampung people in the kampung in the village to use Microsoft Teams, right? So as you can see this is what we want. Kita nak dia punya effect tu bukan sekolah tu simpan kat diri dia tak. Sekolah tu merupakan cahaya yang menerangi dia punya community, not just inside the school. In fact macam sekolah kebangsaan Taman Bukit Indah because of the fact that they also educate parents murid-murid sebab itu ada sekolah harian so lepas dia dah buat education for the teachers dia actually buat sesi untuk ibu bapa untuk expose ibu bapa dengan the tools yang dipakai di sekolah. Untuk bagi tahu apa, kita pakai Microsoft Teams, kita pakai Minecraft. So let's say kalau lepas ni you tampak your anak-anak kat rumah buka komputer nampak macam dia main game tapi sebenarnya dia buat Minecraft. Minecraft ni kita ada bagi homework. So you see kita educate parents So bila parents tahu, parents yang macam realise actually my kids are actually doing homework when they go online, right? Ada parents yang upgrade dia punya network dekat rumah, di-install broadband, di-install home fiber because dia dah realise actually my child needs this because they really get their homework through online kan. So kita buka lagi minda ibu bapa, kita buka minda community. So basically itu salah satu contoh how small steps cikgu tu dia tak buat apa-apa pun, dia just buat satu hari dalam sebulan, dia just buat 1 jam dan di mana dia jemput ibu bapa untuk datang sekolah untuk bagi briefing. Itu je effort dia. But from that small effort, right, dia boleh create this kind of effect yang benefit the students sebab at the end of the day kita nak student kita yang benefit, right? Kita nak student kita yang dapat the best education, right? So this is how you create that trickle down effect from your small effort that you do as an educator. Alright, and then kita dah ada sedikit kelainan pada tahun ni. Semua showcase school, semua program sekolah Microsoft kita dah cancel, dah tak ada dah Microsoft School, dah tak ada Microsoft Flagship School. Semua adalah menjadi showcase incubator, okay. So when you do the nomination, you terus nominate as showcase incubator and then as soon as you have completed the requirement, you become showcase school. Okay. And then these are some of the kita akan buat lah, kita akan print out banner dan juga kita akan mungkin kalau ada bajet lebih kita akan buat macam all of this t-shirt kepada sekolah yang dah jadi showcase school yang kita akan hantar,
right? So some of the enhancements dia ada based on the education transformation framework sini. Okay. So this is the application process. So showcase incubator, okay, untuk existing school, you have to submit your nomination, and then from there kita akan approve by LSS myself ataupun by our subsidiary lead, education director and so on. Lepas tu kita akan buat showcase school plan. So this is where kita akan sit with the school and kita create the plan. So kita nampak tadi kan kena ada commitment to change, right? And then once you meet the criteria, kita apply again to the school program and kita accept to the program and become showcase school. Okay, so this is a step. This is the timeline, right? So right now is actually the time for all of the school untuk fill up the application, okay? And then untuk submit lah application. So right now masa Jun 30 kita unregister all showcase school. Semua sekolah existing and new schools perlu submit nomination balik. And kita akan review dan approve atau decline until August 15. Alright. So let's look at how do you actually do the online nomination. Okay, so first of all kita kena pergi this link. Saya buka slide satu lagi. Right, so the link untuk kita submit kita punya nomination sebagai MIE expert ataupun showcase school adalah sama, microsoft.edu.eventcore.com. Okay, so saya nak share, saya stop sharing kejap. So saya nak share my my slides, my screen. Okay. Alright. So selepas kita dah pergi microsoft.edu.eventcore.com, okay, kita akan sampai this login page. So boleh login. Kalau tak login lagi, belum ada account, boleh create account lah. So macam it's highly recommended that you use your personal account Jangan pakai your G dash account sebab kenapa kita nak benda ni owned by you as an individual. So let's say lepas ni you bersara ke apa ke, you can still continue actually this thing So kita masuk melalui personal account, submit. Alright. So once kita dah login, okay, kita boleh create kita punya profile. Kita boleh edit kita punya personal information. So kalau first time login, dia tak akan sampai sini ni sebab saya dah pernah login before. You can go and then dia akan masukkan kita dekat this page here, where you update your contact information. So all of this kena fill up lah. First name, last name, email address. This is where make sure you put in the email address ataupun mailbox yang kita selalu check yang saya sebut tadi lah kan. Lepas tu sebutlah what is your current role at school. Are you a classroom teacher yang dah jadi MIE expert ataupun non-MIE, technical member ke ataupun guru pembestarian and so on ataupun guru besar, okay. And then school information, ni saya pinjam SK Taman Bukit Indah. My school is a part of the Kementerian Pendidikan Malaysia. Letak di sini sebab KPM ni adalah salah satu account fokus Microsoft So if you can put Kementerian Pendidikan Malaysia, then it will be great. Okay. And then your website macam ni skTBI.edu, skpijohor.edu.my, alamat, okay. And then please click this first box sebab kalau kita tak klik, kita kena setiap kali kita nak buat nomination, kita kena isi balik all this box. So basically once you click the box, you will use the above information for all self-nomination. Alright. Yang kedua ni adalah if you want to receive offer, iklan on product services, okay, klik. Kalau tak nak tak payah klik. Macam saya pun tak klik. Okay. Then update.
Ataupun submit lah kalau yang ni. Alright, once the update, dia akan bring us back to this self-nomination hub punya page, alright? So this is where you can create the nomination. So you can create and click kat sini, add new self-nomination. Okay, and then kalau kita nak self-nominate kita sebagai MIE expert, select MIE expert. So you can see this is the same hub untuk kita buat nomination as MIE expert dan juga sebagai showcase school. Alright, so you ada two options here. So macam case saya ni, saya nak tunjuk MIE expert dulu. And because saya dah pernah buat ni, saya nak manage this application. Kalau yang first time buat, just click MIE expert. Okay, lepas tu continue So selepas dah klik continue, okay, this is the MIE expert saya pernah buat. Okay, edit application. Okay, so this is where kita kena perlu buat yang macam disebut tadi tu lah. First dia kata, you will need to download your transcript from the Microsoft Educator Center. Okay, kita just klik je. Ikut je apa dia kata. Alright, and then so once you dah okay, click and then you boleh you boleh download your transcript and then you can then letak dekat dalam OneDrive, right? So once you dah do that, okay, the next step is if you are accepted into the MIE expert program, you will need to have an account set up at Acclaim. So ini pun another the one yang kita kata kalau kita dapat badge tu kita akan view dapat the badge from Acclaim. So you have to create an account. Okay, this is free So you just go to this Acclaim www.youracclaim.com and then you create a profile, an account, and then from there you just need to submit this kalau once kita dapat MIE nomination. Okay, so please provide the email address that you use for the account. Okay, where this is the tool that we use to award the MIE expert badge if you are accepted into the program. And then the third step is to prepare a 2-minute sway or video that share your story about how your school uses Microsoft technologies to transform student and or educator learning experiences. So tadi yang transcript yang kita dah ambil daripada education.microsoft.com, kita dah letak dalam OneDrive. We need to click share and then ambil URL and paste kat sini. Alright. So just follow the steps, go to your profile in MIC and click view transcript, download the transcript to your computer, upload it somewhere where you can share, for instance like OneDrive, and then create a URL that you can paste kat sini. Okay, the next step, have I earned my Microsoft Innovative Educator Badge on the Microsoft Education Center? If you are already a certified MIE, just click yes. Okay, lepas tu ambil link to your Facebook profile. So just open one tab, lepas tu buka Facebook profile and then paste kat sini. Kalau ada Twitter, paste Twitter profile kat sini. Kalau ada LinkedIn, paste LinkedIn profile kat sini. Right? And then the email address that you have created your Acclaim account yang kita dah buat tadi. So letak the email address lah. Kalau macam saya, Sumaya@outlook.com, letak macam tu. Okay? What is your school organisation email address? So ini selalunya kena ambil letak email address sekolah lah. So mungkin ada sekolah tu admin@skTBIjohor.edu.my. Okay, so contoh and then after that apakah role kita? So let's say I teach students, K-12 students. So K-12 is kindergarten to 12th grade. So similar to kita punya darjah 1 hingga tadika sampai form 5. Okay. And then what range of kids that you teach, contoh And then is Office 365 deployed in your school organisation? So sebagai guru KPM, okay, yang ada akses kepada D5 ataupun your MOE at moe-dl.edu.my, so you can answer yes. Okay, because dalam tu kita dah deploy Office 365 A1. Is your school organisation using Microsoft Teams? Yes, because ada dalam D5 Have you used Teams? Most memang dah pakai and forms and so on lah. So jawab all these questions, right?
And then dia tanya what devices are used in your school or by you. So sebutlah adakah dia Windows. So anything yang ada Windows 10, Windows XP and so on is a Windows device, right? And then are your students use OneNote? Kalau belum pakai tak apa, cakap no. Ada tak pakai OneNote? Tak ada. Ada tak pakai Microsoft Forms? Kalau pernah ada pakai ada. Okay. Minecraft, are they being used in your classroom? If yes, say yes. Do you and your students use Minecraft Education Edition? If yes, okay. Ataupun untuk yang apa ni, daripada PPD ataupun JPN ataupun JP wilayah, boleh kata not available lah because I'm not in a school, I don't have students. Okay, have classroom in your school participated in the virtual trips or collaborations via Skype in the classroom? So kalau pernah ada buat sesi Skype in the classroom, say yes ataupun tidak ya. Okay, so ada pernah participate in Hour of Code tak? So Hour of Code ni for information, you can use Minecraft, you can use any other coding language, okay? But if you have participated in Hour of Code, pernah participate, tahu dia punya format semua tu, boleh cakap yes, okay? So if you have any Microsoft certification exam yang pernah pass, so ini semua exam yang kena sit for exam lah, kena jawab soalan. So ini memang yang berbayar tu lah yang saya sebut tadi. Macam Microsoft Certified Educator ni about 100 USD, yang ni pun about 100 USD juga. Ada some yang more expensive macam MTA and MCP ni lagi mahal lah. Okay, so let's say kalau belum, then just check. I haven't passed any exams yet. Okay. So this is where you need to create the sway video, 2-minute sway video ataupun sway yang answer all of these questions, alright? And then paste your URL here. So kalau pernah pakai sway, dia adalah dia macam website. You buka sway tu, you create sway document, you can put pictures, you can put text, link, video, and then from there, you want to press share, dia akan bagi you URL. So that URL tu you paste dekat sini. So ada cikgu yang dia kata, "Alah Maya, saya tak sempat lagi lah, saya busy, saya tak sempat nak buat sway lagi. Tak sempat lagi nak buat lesson plan dalam sway, tak sempat lagi nak jawab soalan." Tak ada masalah. You just go and create the sway document. Okay. Mungkin dalam tu letaklah tajuk dulu ke. Okay. Lepas tu just share. Right. So that URL tu you just paste kat sini. Tapi make sure lah sebelum Julai 15, kita kena populate dalam sway kita tu kan, sebab saya akan start review Julai 15. So by the time tu you start to letaklah dalam sway tu, sebab URL tu dia tak akan berubah, dia sama je. Okay. So you can do that as well. And then so ada apa-apa lah macam nak cakap, kata mungkin saya tak dapat nak penuhkan artifact sebab COVID, blah blah blah. Maybe you can put all your comments here. And then this is important please, ini sangat-sangat penting Ini punya box perlu check. You must check this box. Sebab ini adalah cara kami untuk communicate dengan all teachers. So if you don't do this, okay, I cannot contact you. I cannot add you dalam the Microsoft Teams group. So this is where we do all of the announcements, okay. And then if you don't check this box, I cannot contact you. Ada cikgu yang tak check this box last year, and saya memang tak boleh contact cikgu tu. Okay, sebab ini merupakan polisi Microsoft. So make sure you check this box, alright? Okay, so once you have done that, okay, once you have created and complete all of the information kat sini, okay, then you can press continue. So let me just quickly do a sway. Saya dapatkan my sway jap. Saya nak dapatkan my sway link URL so that, okay, share, can just okay, continue. Okay, so selepas dah continue, if you have any other edit that you want to do, okay, personal information.
Okay, so ini kiranya dah submit lah the nomination, right? So you have already submitted your nomination. So just double check lah. You have have you your name information betul ke tak? And then self nomination summary kat sini, okay? Alright. So and then that's done. So that is all that you have to do when you want to do your self nomination sebagai MIE expert. Ya, so saya strongly suggest walaupun cikgu semua tak ada lagi artifact ke apa ke, just do the self nomination, just buat sesuai link and then letak kat sini, and then we can at least improve ataupun saya boleh feedback lah apa yang masih kurang kan. So let's say kalau tak sempat untuk tahun ni, tahun depan kita dah bersedia. Alright, so yeah, so I think that's the end of my session. Kita dah Okay. Kita pun dah bersiaran selama 1 jam 39 minit ya. Okey, terima kasih Puan Maya. Atas perkongsian bagaimana nak apply untuk MIE expert dan juga berkaitan dengan showcase school Okey, sebelum kita berakhir ni, okey, kita ada pertanyaan daripada peserta bagaimana pada peringkat awal tadi saya maklumkan minta hantar sihil tadi kan. So saya dah buat perubahan. Terima kasih pada cikgu-cikgu dalam Telegram group tu ada yang mencadangkan supaya kita hantar transkrip. So dalam transkrip tu lebih detail lah. So Cik Zul kata dia nak hantar ni, nak tunjuk demo sikit. Hello? Hello, macam mana? Okey, tak apa Cik Zul. Dia Hello? okey. Okay. Alright. Sorry. Okay, saya just a quick demo how to upload your transcript sebab ramai yang tanya kan. Alright. So hari ni kita just upload transcript lebih mudah lah. Okay. So tanpa buang masa saya share screen dan saya dah share tutorial tersebut dalam grup Telegram. So siapa yang masih kalau ada ke, it's okay. Alright. Dan promo code untuk hari ni nanti Maya akan bagi saya akan share dalam Telegram group jugalah. Okey, dah boleh nampak skrin saya Cik Hafiz? Okey. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, so saya terus quick one. Okay, so generate and download MEC transcript lah. So apa yang tuan-tuan perlu buat, cikgu kena pergi ke portal MEC ataupun Microsoft Educator Center. Apa dia punya alamat, URL education.microsoft.com. Alright. Kemudian cikgu kena sign in. Okay, dah sesi keempat. Saya percaya ramai semua dah berjaya sign in, tak ada masalah on that. Then step number 3 is to click your my profile. Klik your profile. Okay. Kemudian langkah yang kedua, selepas cikgu klik my profile, dia akan bawa cikgu ke page account profile cikgu lah, which is ada nama cikgu dan dia akan tunjuk semua completed kursus yang cikgu dah buat di MEC. Dan di sebelah kanan, alright, di tengah-tengah tu ada view transcript. You just click on that, it will generate your full transcript. So perlu tak nak tahu point kan sijil, tak perlu dah, sebab kita nak tengok transcript you sahaja. Based on your transcript, kita tahu berapa, how many points you dah earn. So tak ada masalah on points lah. So bila you click view transcript cikgu, and it will generate a transcript macam ni. Contoh, dia akan bagi tahu on the left, dia akan bagi tahu kursus apa yang cikgu dah ambil, berapa hari bulan yang cikgu ambil. And then what you need to do, dekat atas tu kalau cikgu over, dia ada button save. Macam saya pakai browser Edge, dia ada icon save as ni. Cikgu just click on that dan cikgu muat turun masuk ke dalam peranti cikgu lah. Okay, kalau pakai phone, pakai tab ataupun pakai komputer, tak ada masalah. Dia akan download ke peranti cikgu, pilih kat tempat, biasanya dia akan masuk ke folder download. Okay, kemudian apa yang cikgu boleh buat? Langkah yang seterusnya iaitu langkah keempat, cikgu boleh pergi ke alamat tiny.cc/webinar_MIE_JPWPKL. Saya ulang, cikgu kena pergi buka portal ini,
Dekat portal ni semua maklumat tentang webinar kita daripada nombor 1 sampailah nombor 5 akan diletakkan di dalam portal ini. Alright. Dan untuk tujuan penghantaran skrip, okay, cikgu kena pergi ke alamat ni. Dan ada yang tanya, untuk apa saya nak hantar skrip ni? Kalau cikgu hantar skrip ni, Jabatan Pendidikan Wilayah Kuala Lumpur akan keluarkan sijil pernyataan dan sijil D5 untuk cikgu-cikgu yang hadiri kursus ini. Alright, minimum dalam transkrip tu kita nak tengok cikgu ada 3 kursus yang cikgu dah ikuti. Yang pertama Microsoft Teams, Office 365 Streamline dan juga Certified MIE. Okey, soalan nombor 7 dia ada tanya, sila muat naik training transkrip Microsoft anda, klik button add file dan kemudian masukkan transkrip cikgu. So untuk penamaan transkrip tersebut, cikgu boleh tulislah nama cikgu apa, sekolah apa, transkrip MIE. Contoh nama contoh Zuhelmi, sekolah SMK Tuntua / certified ataupun transkrip MIE. Okey, cikgu boleh buat macam tu lah. Okey. Sebab kita dah ada pun minta nama sekolah cikgu dan sebagainya. So tak ada masalah on that lah. Alright, seterusnya langkah kelima, yang ini kalau cikgu dah pergi portal tu melalui URL yang kita dah berikan ni tu, pergi ke bahagian sijil peserta, di situlah cikgu boleh pilih sekolah cikgu berdasarkan PPD apa. Kalau PPD Keramat, then klik kat situlah. Dan soalan dia, kena ingat soalan yang ke-7. Okey. Dan langkah seterusnya apa yang cikgu buat? Yang pertama, tolong ataupun bantu untuk like dan subscribe channel YouTube JPWPKL. Alright, yang pertama cikgu akan dapat notification lah sekiranya ada webinar yang seterusnya daripada pihak Microsoft dengan kerjasama SSTP, dan kita akan anda semua akan dapat notification. Kemudian yang kedua, teruskan usaha anda untuk pembangunan profesional diri anda sendiri dengan mengikuti kursus-kursus yang ditawarkan di Microsoft Educator Center. Macam Puan Sumaya dah terangkan tadi, banyak benefit dia lah. Okay, cikgu boleh pergi ke sana dan dapatkan kursus-kursus itu secara percuma. Dan benefit untuk menjadi MIE expert. Yang ketiga, apa yang cikgu dah belajar, cikgu zahirkan di dalam kelas cikgu bersama-sama dengan anak murid. Kalau tahun ni tak sempat, is okay. Cikgu boleh aim untuk sasarkan pada tahun hadapan untuk kohort 2021, 2022. Okay. So apa yang cikgu boleh buat? Cikgu run PDPC cikgu, gunakan Microsoft Teams ke whatever Office 365 yang cikgu dah belajar pada sesi yang kelima. Alright, 5 Siri ni cikgu boleh dokumenkan dia, dan kemudian untuk tahun depan kita akan buka pada bulan April. Cikgu boleh buat permohonan untuk MIE expert. So ini bagi recognition lah. Cikgu dah buat ni semua, dah apply dalam kelas. So apa cikgu punya recognition? So this is your recognition program yang cikgu boleh sertai. Dan bagi school leader, pengetua dan juga guru besar, apakah next step bagi anda? Anda boleh memperluaskan plan your strategy with your teachers, your staff. Okay, how to manage ataupun implement teknologi Microsoft di peringkat pengurusan sekolah. Macam Puan Sumaya dah bagi tahu tadi, macam mana SKTBI ni dia gunakan teknologi Microsoft ataupun solution services untuk mereka mengatasi pembelajaran, memastikan pembelajaran dan pengajaran itu smooth ketika berlakunya MCO, during the MCO. Maknanya tiada pencanggahan jadual, maknanya semua cikgu dia still tag to jadual yang asal. Dia tak suka-suka, pukul 10 aku nak buat kelas online, tak boleh macam tu. Kena ikut jadual asal. So tidak berlaku pencanggahan lah, itu lebih baik. Dan kemudian mencapai objektif sebagai Microsoft Showcase School. Okay, untuk program Microsoft Showcase School ni, kita akan adakan ada sesi lah untuk sekolah tersebut yang berminat, dan kita akan guide the sekolah untuk menjadi ataupun mencapai Microsoft Showcase School. So I think that's all from me. Thank you very much kepada Encik Hafiz dan seluruh tenaga kerja SSTP. Terima kasih Puan Sumaya dan terima kasih kepada pengarah JPWPKL. Terima kasih. Assalamualaikum, dan juga kepada semua cikgu-cikgu yang stay tune sehingga ke siri 5. Terima kasih banyak-banyak.
Okey Cik Hafiz, kembali kepada Cik Hafiz. Okey, terima kasih Cik Zul. Okey, so saya rasa tak perlulah lagi saya tambah lagi penerangan, dah dijelaskan sepanjang dengan jelas oleh Cik Zul tadi. Jadi saya harap cikgu-cikgu semua ambil tindakan seperti mana yang kita mohon tadi. InsyaAllah kita akan usahakan untuk sijil daripada sijil D5. Benda ni pun kita tengah bercakap dengan Dr. Syukri yang pegawai yang lead di BSCP lah untuk D5. Okey, so berakhirlah siri kelima yang kita mulai daripada 2 bulan Julai yang lalu. Saya mewakili Jabatan Pendidikan Belia Persekutuan mengucapkan amat berterima kasihlah kepada pihak Microsoft Malaysia Cik Zulhimi yang tak ketinggalan 5 siri bersama dengan kita. Begitu juga Puan Sumaya yang dah menerangkan secara terperinci berkaitan dengan MIE dan Showcase School. Jadi saya harap saya tengok tadi pun ramai yang berminat nak join ni MIE ni. Jadi teruskan kepada pengetua dan guru besar, bolehlah galakkan cikgu-cikgu di sekolah, tuan-tuan dan puan-puan untuk sertai MIE. Dan kita juga untuk Microsoft Showcase School tadi yang boleh hantar permohonan pada kami lah. Okey, insyaAllah. So pada akhirnya saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan sepanjang 5 siri webinar ini yang kita mulai pada 2 bulan Julai sehingga ke hari ini. Sebarang kekurangan itu adalah kadang-kadang macam disconnect dan sebagainya, itu bukan dalam kawalan kita. So, sehingga kita bertemu lagi dengan siri-siri webinar yang akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Waalaikumsalam.